rangkaian sistem pendidikan kita ini dapat kita wujudkan suasana yang lebih kondusif untuk wujudkan kesepahaman, pengertian, bersama dan perpaduan. Kalau yang Cina pergi ke sekolah Cina, yang Tamil ke sekolah Tamil, yang Melayu dan Buddha ke sekolah itu, kebangsaan saja pastinya tidak dapat membantu dalam soal untuk merapatkan hubungan perpaduan itu. Tapi malangnya ia tidak disokong. Yang saya lihat sebagian yang sudah dilaksanakan ada kesan yang agak positif. Tetapi walau apapun Kementerian berpendapat dalam situasi yang sedia ada ini kita boleh wujudkan kerjasama dan perpaduan tidak mengurusi satu bentuk pembangunan fizikal, yaitu dengan adanya remote, dan adanya program-program perpaduan, adanya lawatan antara sekolah, menjadi sukan yang lebih banyak disediakan. Kita boleh membina kesepahaman perpaduan. Saya keluar. Tapi apa saya keluar. Kami keluar sendiri. Oke. Masih di luar sana. Saya respon. Terima kasih. Assalamualaikum. Mana memorandum? Satu lagi? Getong. Apa di sini? Wawancara mereka. Boleh ya? Boleh ya? Boleh. Enggak. Kenapa? Nggak boleh? Benar. Ingin menyampaikan asal saya bawa suara ke daripada saya dan teman-teman IPT di Universitas Salah saya minggu lepas. Orang kita dapat tahu kedatangan IPM dan juga merangkap Menteri Pendidikan sendiri. Jadi kami membuat keputusan sebulan suara ini supaya kami Kamis menghantar memorandum yang merupakan suara yang terkandung dalam memorandum itu hanyalah itulah cuma kami mendesak agar Kementerian Pendidikan mendesak setiap kampus mengeluarkan tarikh bagi data SDM dan mempercepatkan dan juga dan yang dalam itu kami bawa adalah mengenai program-program yang kami tuntut adalah mengenai bersih kampus. Antaranya kami minta adalah mengenai contohnya mewujudkan SPA dalam kampus yang terlibat NGO, mahasiswa sendiri dan lembaga grafi. Dan kami minta yang kedua adalah politik PR raya kampus ini bebas daripada campur tangan mana-mana parti politik. Tak kisahlah sama ada parti politik kerajaan ataupun pembangkang. Kami mau PR raya kampus Malaysia ini adalah demokrasi yang tulus, adil. Tanpa ada campur tangan parti politik, kami mahu mahasiswa yang mencatur. Mahasiswa yang mencatur kepimpinan mahasiswa, sebab inilah ruang lingkup untuk mahasiswa belajar apa itu demokrasi yang benar-benar. Jadi sekarang ini kami pada masa ini kami bukan mau soalan kami saya tanya, sekarang tindakan kampus demokrasi atau tidak? Tadi saya cuma ingin meminta soalan. Tapi di dalam itu sendiri saya dihalang. Nah, masalahnya Saya cuma ingin menimbulkan satu sebenarnya tidak patut berlaku ini satu mau memorandum dan lagi satu kami tidak tahu itu memorandum. Masalahnya kamu buat di kawasan bebas. Kalau di luar tidak apa, kami tidak akan campur tangan. Masalahnya kelulusan yang saya sudah pun kamu mendapat. Kalau kamu mau mengantar satu memorandum di dalam kampus yang akan mendapat malunya bukan kamu, MS. Dan ini secara jelas lah, secara umum. Saya bukan bagi tahu kami halal, tidak. Tapi masalahnya kamu buat suatu perbuatan di dalam tidak mendapat kebenaran chancellor. Jadi bila kamu buat begitu sampai memorandum, IPM dia akan angkat apa? Kenapa GMS benda-benda macam ini tidak boleh settle? Sudahkah dapat kelulusan chancellor? Masalahnya bukan kamu akan ditanya. Saya punya kami punya bos yang akan ditanya. Utamanya chancellor. Kenapa benda ini berlaku? Kenapa tidak mendapat pengetahuan dari chancellor? Saya tidak halang, boleh melalui saluran yang betul.
melalui saluran yang betul. Saya tahu kamu ini memang seorang pejuang mahasiswa. Saya paham kamu membawa idealisme apa pembawaan mahasiswa itu tidak menjadi masalah. Saya paham kamu membawa satu gerakan baru. Boleh. Itulah mahasiswa, tapi dengan cara yang betul. Kamu tengoklah tadi, lo kecoh. Tadi nak kecoh pun dia mau bercakap. Tapi Tuan datang macam menghalang. Tapi masalahnya kami sudah tahu niat kamu. Niat kami hantar memorandum. Tapi memorandum itu masalahnya tidak diketahui oleh Life Chancellor. Sepatutnya ini tak, saya kasih jelaskan. Okay. Kamu buat benda ini di dalam WMS. Jadi apabila kamu buat benda ini di dalam WMS, dia tertakluk kepada kuasa Life Chancellor. Ada ke dalam aku, ada ke dalam akta yang mesti dengan kebenaran Chancellor untuk kami menghantar memorandum. Kalau Datuk Chancellor kata kalau kamu, sebab ini kawasan ini kan ini dia. Ya, itu perintah. Itu kalau dia perintah keluar, tapi sekarang dia belum ada perintah. Kami menghantar memorandum. Macam saya masuk rumah kamu, kemudian buat tidak tentu. Apa kamu rasa? Kami buat tidak tentu kah? Mana tahu? Kami hantar memorandum. Kami mana tahu? Menyatakan suara kami. Apa yang apa yang tidak betul? Tidak tahu. Itulah masalahnya. Bila benda ni sebab kamu hantar memorandum, confirm kamu akan tanya macam-macam lagi dengan kita. Mana kita tahu? Kamu akan gini, kamu anggap kamu hantar memorandum, tapi benda yang sebaliknya kami semua tidak tahu. Jadi kami kena ambil langkah-langkah keselamatan. Okey. Mencegah benda-benda ini berlaku. Cik tahu ke apa yang dia mau buat tadi? Sudah tadi, saya sudah tahu. Tadi kami plan, dia akan cerita isi memorandum tu dan hantar. Kalau kamu bagi tu memorandum, bagi dengan pegawai khas. Boleh, jangan bagi dengan dia. Bagi dengan pegawai khas, dia akan sampaikan kepada dia. Tidak menjadi settle. Okey, panggil pegawai khas dia sekarang. Kami akan Bagi serang. dengan saya lah, dia bagi dengan Nah, kami mau bagi pegawai khas dia. Dia pegawai khas. Bagi. Mana memorandum? Lagi satu salinan dekat tu. Yang satu ni mana? Yang satu ni pejuang-pejuang. Satu lagi sudah yang Syafiq. Mana Syafiq? Syafiq. Yang satu sudah diambil. Kamu datang sini mau belajar kan tidak? Kami mau hantar ni, datang sini. Kami mau hantar memorandum. Tidak punya tempat. Cara tidak ngam. Apa yang kita ngambang? Udah kan? Mau bagi berapa? Kalau mau bagi Syafiq, kalau dia pegawai khas. Anda senang saya ni bagi pegawai Bagi saya. sektor. Jangan buat Oh, di percaya saya atau tidak? majlis Percaya saya beria atau tidak? kamu buat begini. Okey. Okey. Right. Itu Kan, saya saya tahu kamu berjuang, paham. Tapi dengan cara yang betul. Saya tahu mahasiswa pun ada tertibnya. Ya. Cuma kami dari peringkat kami ucap lah, tapi kami tak suka lah dengan layanan tadi ditolak. Kami ditarik pun tak kami. suka cara kamu. Iya, kami senyap, kami tenang. Tapi kita boleh bicara bagus-bagus. Cara kamu sabar. Cara kamu. Dia hanya Cara kamu sabar. Tadi mula-mula saya ingin kan, saya nak cuma angkat tangan dan bagi tahu saya ingin sampaikan. Ya. Tapi saya tengok ada beberapa grup yang menghalang saya belakang saya. Sebab takut. Tak, bukan kami ni. Yang dekat keselamatan itu mencegah benda yang buruk berlaku. Saya faham niat kamu baik, tapi kami juga harus mengambil kepentingan universiti. Ini bukan kepentingan saya. okey. Faham. Cuma tu dari kami tak suka lah kami ditolak ditarik-tarik. Kami mahasiswa. Okey. Jadi kau bagi dengan saya, nanti saya sampaikan. Pen. Tak perlu tanda tangan lagi. Ya, Tak perlu serahkan bagi saja. dia, bagi serah. Serahkan saja. Tak perlu baca tuntutan kita dulu. Panggil dia. Better lah. Macam kita serahkan sebagai pada wakil lah. Itu je lah. Boleh rakam. Sudah. Baca tuntutan. Okey. Di depan. Ini apa saya sampaikan kepada wakil yang Mas Tan Sri Datuk Seri Panglima Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin. Jadi ini adalah hasil daripada perbincangan dengan kumpul semua mahasiswa IPT seluruh Malaysia. Jadi kami dengan ini ingin menyerahkanlah memorandum menuntut tarikh Narai Kampus PAK sesi 2013 diumumkan dengan segera dan dipercepatkan demi mengembalikan semula demokrasi kampus. Jadi antara tuntutan kami adalah yang pertama ialah menuntut agar tarikh Narai Kampus di Malaysia dipercepatkan untuk mengelakkan masalah-masalah berlaku sekiranya daerah kampus dilambatkan. Jadi yang kedua adalah mewujudkan satu badan pemantau yang bebas dan tidak berkepentingan, hanya jauh sekali dari politik bagi memantau daerah kampus di seluruh kampus. Badan ini mestilah dianggotai oleh individu-individu yang bebas seperti ahli-ahli akademik, wakil mahasiswa dan sebagainya. Mengadakan sistem pengundian yang lebih telus bagi menjamin daerah kampus yang adil dan telus.
melaksanakan gabungan di sistem antara manual, kertas undi dan elektronik e-voting supaya penyiraan semula dapat dilakukan secara manual dan terdapat masalah melalui e-voting. Yang ketiga, memberikan kebebasan untuk berkempen. Kempen hendaklah diberi tempoh selama 5 hari waktu kuliah. Lokasi kempen juga mestilah bebas dalam kampus dan mekanisme kempen yang tidak terhad bagi memberi ruang kepada calon untuk menonjolkan diri. Yang kelima adalah untuk menyediakan peruntukan dana bagi calon yang bertanding. Peruntukan khas perlu diberikan sama ada dalam bentuk material atau wang tunai mengikut kampus untuk kempen bagi memudahkan calon sepanjang tempoh berkempen. Dan yang terakhir, memberi kebebasan sepenuhnya kepada mahasiswa untuk terlibat dan bersuara dalam apa jua aktiviti yang membina karisma dan idealisme tanpa dikongkong dan disekat atau diancam dengan ugutan oleh mana-mana pihak ataupun Akta Universiti dan College University AUKU dan Akta 174. Jadi itu saja. Saya itu serahkan kepada wakil. Cara begini bagus. Masih Ini ada ini semua kamera ni ya. Jom, saya paling median. Tak perlu. Perlu lah pakai kamera. Kecilnya sekarang ni. Ini barang akan umum juga, ini barang. Oh Allah, kamu ni tak sabar-sabar. Belum lagi mau jadi YB. Siapa kamu ni mau jadi YB di kampus? Sabarlah, Pak. Akan diumumkan, jangan kamu risau. Hai. Okey? Shall we? Saya Syarul. Okey? Selesai ya? Selesai ya? Syarul. Ha? Untuk apa ni? Rekam. Okey lah tuan.